Begini nih tuh. Yang putihnya. Hari ini. Pelik-pelik, dapat perlu-perlu begini. Kalau kita pandai buat sendiri, begini. Banyak pun yang buka ambil sendiri. Ya tadi kan udah dihancurin aja. Ini cepat proses. Ni saya biarkan ketumbar jauh ni daripada sini. Ni sahabat. Kita tak tunggu biji dia.
ni pun boleh eh. Cara biarkan dia macam ni. Ni mana nanti pun ni. Saya pasang bunyi dia. Bunyi dia. Ni kalau pasang ni. Kita tinggal sikit-sikit. Assalamualaikum sahabat. Sama Abang Pencin suki-suki dalam santai-santai kebun bandar hari ini. Hari ini sahabat, cuaca masih cerah seperti biasa. Semoga semuanya sentiasa sihat-sihat dan terus semangat. Eh sahabat, hari ini Abang Pencin suki-suki masih banyak kerja yang perlu dibuat. Ini baru saja selesai menyapu. Tengok tu bersih ni. So, tadi kita dah buat kerja-kerja. Mencantas mana-mana pokok yang apa ni, yang tertinggal, yang perlu disemak. Dia disemak, dibetulkan lah ni sahabat ni. So lepas ni sahabat, saya nak panen pisang. Kita nak tebang pisang yang dah masak. Tapi selain daripada itu sahabat, petang nanti kita dah ada plan, kita nak masak. Nak masak apa sayang lagi? Kita nak masak gulai babat kambing, cara padang. So jom kita tengok bahan-bahan dia. Lepas tu, sebelum tu saya nak petik bumbu bandar dia, bumbu kebun bandar. Okey sahabat, saya nak masak simpul-simpul hari ni. Pertama-tama ni sahabat, saya nak petik ni. Okey, nak masak ni. Ini kucai sahabatnya. Ini dua pasu ni je yang masih terlindung. So saya nak masak kucai ni, perlu dipotong. Dipotong pangkal dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kucai yang dapat, kita nak daun salam. So kita nak masak. Kita nak cari bumbu-bumbu yang lain. Jom. Kita nak ambil daun jeruk. Hari ini sahabat, kita nak panen pisang. Pisang tu dah masak. Daripada jauh dah nampak sahabat. Masak dah. Dah ada yang pecah. Pisang tu pecah sahabat. Tu dia. So kita nak panen pisang tu hari ini. Alhamdulillah. Ni daun ni boleh buat kuih ni. Pisangnya, pisang serendah ni dah masak ni. Tengok ni. Dah pecah-pecah. Ini kalau tak puasa boleh makan ni sahabat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dah ada 3 sisi, 1 sisi, 2 sisi, 3 sisi, 4 sisi. 4
dapat sisir sahabat. Getahnya hati-hati sahabat ni. Kalau getah kena getah ni, baju tak hilang. Okey sahabat, kita balik. Sahabat, panen pisang, Allahu Akbar. So, kita nari. Okay, sahabat, nari dah dapat pisang, dapat bumbu untuk masakan saya pun dah dapat. So, jom kita masak. So, jangan lupa sahabat, tonton video ni sehingga selesai. Tengok abang pinjam suki-suki nak masak apa tadi tu. Cara ala-ala Padang, Minang macam tu, tapi ikut cara APSS. Jom kita masak bersama. Assalamualaikum sahabat. Semoga sentiasa sihat-sihat dan ceria selalu bersama abang pinjam suki-suki dalam santai-santai kebun bandar hari ni. Tengah cakap dengan bandai ni bersama APSS, kita nak memasak untuk iftar kita. So, kita nak masak apa sayang? Babat gulai. Gulai babat. Babat apa tu? Babat kambing. Babat kambing. Ya sahabat, lupa pula Ini hari kita nak masak gulai babat kambing Gulai babat kambing ni sahabat tak sama rupanya dengan babat lembu. Kalau babat lembu tu tebal-tebal macam tu Kalau kambing tipis sebenarnya. Macam ni dua ekor punya. Dia punya babat sahabat So, yang ini kita dah bersihkan, dah bagi air kapur sayang. Air bersihkan dengan kapur dan kemudian kita rebus. Kita kikis lah kita rebus. Kalau tak ni warna hijau. Warna hijau. Macam Credible Hulk. Sahabat. So, bahan-bahan dia untuk masakkan dia. Ini bahan-bahan. Orang kata ni masakkan gulai ala-ala Minang macam tu sahabat ni. Tapi bahan-bahan ni semua daripada kebun bandar. Ini daun lima purut kebun bandar. Ini lengkuas kebun bandar. Ini cili padi kebun bandar. Ini kecuali cili kulai ni bukanlah. Ini halia kebun bandar. Kunyit kebun bandar. Kunyit kebun bandar. Ini daun salam kebun bandar. Serai kebun bandar. Dan daun kunyit kebun bandar. Oh, semua kebun bandar punya. So, sebab tu sahabat, Abang Pincin suki-suki pesankan, kita lestarikan alam kita dengan tanaman-tanaman yang bermanfaat. Selain daripada menghijaukan bumi dan membekalkan oksigen, dia tarik carbon dioxide. So, kita dapatlah apa yang kita nak masak hari-hari. Dia punya benefit dia, dari ekonomi dia, ialah hasil-hasil yang boleh kita makan. So, sahabat, banyak pula celoteh dia. So, okey sahabat, bahan-bahan ni, ini adalah yang bahan-bahan dia ni saya nyatakan tadi. Kita perlukan kemiri ataupun buah keras dalam 5 butir. Ni bawang putih 5 ulas. Ini what do you call sayang ni? Bawang kecil merah dalam 8 ulas. Ini dalam 7 biji bawang lada kulai cili kulai, cili padi, ini cili cili Melaka So, kunyit, halia dan juga tak lupa mesti ada santan kelapa. Okey. Sahabat So, mula-mula kita nak potong bahan-bahan ni. Kita potong-potong ikut selera kita lah sahabat So, kita ambil gunting mana sayang, gunting je. Mana gunting dia yang sedap? Ini gunting ni tak sedap. Ni gunting-gunting ni kalau mau masak pun gunting nak kena yang betul sahabat ni. Ni rasa macam tak berapa betul gunting dia ni. Okey sahabat kita potonglah. Kita potong macam kain kita ni Tipis sahabat Dia tak macam babat yang biasa tu. Babat kalau babat lembu tu dia besar. Ini tebal. Tebal. Ini halus macam ni Okey, kita potong-potong ikut selera lah. Kita potong-potong agak-agak sekali suap ke macam itulah lebih kurang dia sahabat. Okey.
Bismillah. Babat ni ada orang masak warna-warna, ada lagi kehijau-hijauan macam rumput-rumput dia. Tapi kadang-kadang okey juga kan. Bukan ni rumput dia, nak kata apa benda saya tu tak tahulah ya. Tapi melekat dia. Melekat dia ya. Tapi kalau orang yang tak biasa gelilah ya sahabat. Dia punya tengok ni, dia punya tilam-tilam dia, dia punya tu pun tuala. Tuala dia tu pun taklah tak tebal ya sahabat ya. Macam ni sayang ya. Kan macam ni kita buat lebar-lebar macam ni sayang ya. Kalau kecil sangat dia tak syok buat ya. Yang ini dia pocket. Punya apa sayang ni? Poket dia eh. Ini bahagian ni. Poket ni sedap ni, ramai orang suka ni. Poket dia. Okey. Cantik sayang eh. Tengok ni dia punya corak-corak dia. Bersih. Bersih eh. Kalau kita beli kan? Cuma kalau kita beli tu warna dia putih melepak macam tu eh yang ada, tapi jarang kambing ni ada yang dijual yang dah ni. Ada lah, kita pernah beli. Tapi macam ni juga. Itu kambing tempatan, bukan kambing import. Dia tak bersih juga macam ni. Dia tak seputih ni lah. Ya, tak seputih ni. Tak seputih salju macam tu eh. Biarpun rasanya rupa dia macam ini sahabat, tapi rasanya mantap. Ini kalau orang pandai makan ni habislah jawabnya dekat pasar ni jadi mahal. Itulah kambing mahal. Kambing mahal sikit ni. So sahabat ni dapatlah sepinggan lebih kurang dia macam ni . Saya tak samakan, saya tak tekan ususnya. Biasanya kalau orang kita ni orang Jawa lah . Biasa macam ni kita buat sambal ketok aje. Kita tak buat gulai je, tapi saya nak buat dia sebagai gulai babat, gulai Minang, ala-ala Minang macam tu. Jadi berbeza. Kalau sambal ketok tu, kita potong-potong, kecil-kecil lah, macam kotak-kotak macam tu lah. Lebih kurang dalam macam besar ibu jari macam tu, potong-potong. Bawang besar dia kita potong, pun potong kasar-kasar. Bawang besar, bawang putih pun potong-potong, hiris, lada dia pun potong kasar-kasar. Gunakan lada besar yang tu . Kalau nak sedap, tambah lagi dengan lada cili padi . So, kita goreng dengan perabah dia, adikan bilis, bla-bla-bla macam tu, ada halia semua, bla-bla. Lepas tu, kita masukkan ni, kita bubuh kicap. Dah ada bubuh kicap, barulah masuk lada. Sedap ni sayang. Makan kruk-kruk-kruk-kruk. Kalau pergi jemputan kat kenduri tempat orang Jawa dulu, kalau buat kenduri kahwin, mesti ada. Dia punya lauk tu apa kita sebut . Jerohan. Lauk jerohan. Silap-silap gaya bila kita cedok, ada bawang di sebiji besar, lagi setumpul. Terlupa potong. So sahabat, okey ni bahan-bahan dia. Dan bahan-bahan yang lain ni kita nak apa ni sayang? Blender. Nak blender. Sebelum terlupa sahabat, saya juga perlukan siapa? Tauhu. Tauhu ni kita 3 biji . Saya nak masukkan sama. So saya juga perlukan ketumbar. Yang ni saya dah sangat . So bahan-bahan ni sahabat semua kita giling-giling halus. Kita giling halus sahabat. Tapi sayang, kejap sayang, ambil dia punya ni peniris. Mesin blender ni, kalau dengan mesin blender, kalau tak dibantu sahabat, dia tak cepat halus. Saya punya dah nak tumpul gigi dia. Dia lebih lada lah. Bismillah. Tak, ini okey sayang. Ini sedap ni. Tengah mesin impit . Ni okey. Ngam-ngam je kata rumah saya lebih lada. Tak sahabat . Saya dah Dia dah bajetkan macam tu . Lebih kurang dalam 7 . 7 ulas ni. Lebih biji cabai kita . Okey. Lebih biji . So the rest dia ni macam ni pun kita bantu dia . Kalau kita mayang-mayang macam ni, dia cepat halus . Sebab gigi dia kalau dah lama mesin tu tahulah kalau dah mesin dah orang tua, macam gigi orang tua, mestilah dia rosak, rongak ke apa, whatever, macam tu lah . Tu kita bantu dia, bismillah, kita potong-potong untuk mempermudahkan kita memblender dia macam tu, bismillah . Sahabat ada bawang kan, kadang nak melarikan diri . Saya dapat tangkap dia sahabat .
di sebelah. Ya, bawang putih ni kalau tak dibantu macam ni, silap dia keluarkan nanti sebiji, ya. Ataupun suku biji lagi dia tak nak, ya. Okey, bismillah, ya. So lengkuas ni pun saya mayang-mayang, ya. Ini kau cantik sahabat, ada lengkuas yang muda tu sahabat. Aduh. Sahabat ni. Okey sahabat. Kita blender bahan-bahan ni, eh. Kita kisar halus. Terpulanglah sahabat ni, sebenarnya kita boleh juga apa ni, gunakan apa saya? Chopper. Chopper pula. Apa ni? Lesung. Lesung. Ataupun cobek pun boleh, eh. Tapi untuk menghemat masa, saya so kita tambahkan sedikit habis air. Lada tu habis. Okey, lada cukup, eh sahabat. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. So kita blend dia halus. So sahabat, kita nak juga letak dia dalam satu sudu lebih kurang macam tu. Cin. Apa ketumbuh? Tumbuh, eh. Kalau ada ketumbuh biji, ketumbuh biji, eh. Ini saya dah haluskan. Okey, kita blend dia. Bismillahirrahmanirrahim. Agak-agak sekira-kira halusnya. Ha, ini terlebih air sikit ni sahabat masa bagi tadi. Okey sahabat, kita tumis dia. Yang ini ketuk-ketuk, eh. Kita geprekkan dia. Yang ini, ha, kita koyak-koyakkan itulah lebih kurang dia. Kalau nak simpul pun boleh, tak nak simpul pun boleh. Nanti kalau kita tumis pun dia terburai juga, eh. So yang daun ni, daun limau purut ni, kita buang dia punya akar, buang dia punya urat dia. So jom kita tumis sahabat. Sahabat, kita panaskan minyak, sikit minyak sahabat ni. Masak ni nak kena tumis dia punya ni, eh sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Kali tu tak balance. Saya ingat. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat, eh. Kita pastikan minyak tu sikit panas, sahabat. Bismillah. Bila minyak dah panas, kita tumis, eh, bahan-bahan dia. Itu dia. Kita terus masukkan juga sahabat serai, daun kunyit, daun limau purut, daun limau purut dan juga daun salam. Kita masukkan semua. Wangi sahabat, belum. So, kita tumis sehingga pecah minyak. Bismillah sahabat, kita terus tumis sehingga dia susut, ya, menyusut dia punya air ni. Kita pecah minyak. Okey sahabat, dia dah pecah minyak, ya sahabat. Dia dah timbul-timbul macam tu. Okay. Dah pecah minyak, kita masukkan babat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan babat. Dua ekor punya babat macam ni sayang. Ini kalau lembu ni. Benar, jenuh. Jenuh ni, okay. Sahabatnya. Dia dia kegaul-gaul rata macam tu sahabat. Beza, eh. Masakan Minang ni sahabat ni sebenarnya jauh beza dengan masakan orang Jawa.
belah-belah saya dekat Johor ni eh. Kalau kita babat-babat macam ni, kita buat jeruk, masak jeruhan nanti eh, sahabat eh. Okey, kita tambahkan dengan 400 ml air. Ha, lebih kurang macam tu lah. Air ni kalau kita rasa tak cukup sayang, tambah lagi ya sayang. Tapi dia lembut tak sebenarnya? Babat. Tapi kalau tengoklah dia kalau babat dia dah lembut, tak payah nak bagi air banyak-banyak ni. Baik, babat ni gunanya sebab kita nakkan air dia eh. So biarkan mendidih sekejap ni sahabat. Untung-untung nanti babat ni keluar air. Bismillah. Kita biarkan sekejap. Kita tutup ya. Kita tutup dengan penutup ajaib kita. Okey sahabat. Ha, dah lebih kurang 20 minit ya. Dalam 20 minit ke 25 minit ni saya biarkan dah lembut. So kita boleh masukkan santan kita ya, masukkan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kocai macam tu eh sahabat. Kita kocak lah eh santan ni, sayang kat kotak ni eh. Melekat-lekat ni rezeki ni sahabat eh. Pekat lagi eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Okey. Cantik dah eh. Warna ni dah cun eh. Dan jangan lupa kita perasakan dengan garam eh. Kita bubur garam, sedikit garam. Ha eh. Bismillahirrahmanirrahim. Garam. Kalau kita nak sebut perasa, kita boleh sebut MSG tumbuh. Bagilah sikit buat syarat eh. Okey, macam tu lebih kurang dia eh. Kita bagi chicken stock ya. Ya, macam chicken stock ni dah digaram sahabat ya. So, kita kurangkan pengambilan garam dari sumber yang lain ya. Dan kita terus masukkan tahu. Biar dia mengental, tahu dia biar dia keras sikit. Sedap sahabat ni. Ini kalau boleh nak letak pucuk ubi pun boleh, terus masuk pucuk ubi ke. Apa-apa ulam-ulaman yang kita rasakan sesuai, ikut selera kita, tambahkan eh. Dan tak lupa bubuh sedikit gula. Masakan ni wajib eh, ada masam-masam manis dia lebih kurang macam tu eh. Sahabat, bismillahirrahmanirrahim eh. Gula sikit. Wah, wangi sahabat eh. Ini tak dapatlah kita nak merasakan sahabat ni eh, sebab ini bulan puasa. So sahabat, so kita biarkan merinis sekejap. Dan akhir sekali kita masukkan cili padi. Nak bubur yang hijau pun terpulang, boleh, tak ada halangan. So kita biarkan sekejap dalam lebih kurang 5 minit dia boleh mesra. Tapi jangan lupa sahabat, ada satu lagi bahan yang belum kita bagi. Apa dia sahabat? Asam keping. Ya, yeah, betul, asam keping. Kita bubuh asam keping. Asam keping ni ada, kena ada, tapi tak boleh banyak eh. Kalau terlalu banyak jadi masam. Okey sahabat. Selesai sudah masakan Abang Pencin kali ini. Itu apa sayang? Gulai babat kambing. Kambing. Ataupun gulai babat kambing eh. Ini cara minang eh. Yang saya letak
Saya campurkan. Nak letak rebung pun boleh sahabatnya. Letak rebung pun boleh. Tapi saya kali ni saya tak letak rebung. Oh, sebab saya tak keluar kedai. Tak keluar kedai. Rasa nangka pun boleh. Ataupun nangka pun boleh. So, kita tunggu sebentar lagi. Okay. Kalau macam ni sahabat, kita biarkan dia dekat atas kuali. Baru nak dihidangkan. Nanti masa iftar dah dekat iftar, baru kita hidangkan pun boleh juga sahabat. Okay. Sahabat, kita matikan api kan kita nak masak menu berikutnya. Jom kita tunggu apa menu yang akan kucing cuci masak. Jom. Okey. Sahabat, kita pergi ke menu kedua kita. Sangat simple, sangat mudah. Saya gunakan pencah dia udang, isi udang. Ini isi udang ni dah masuk air batu, pejal sayang. So kita kena sejuk, kena cairkan kena cairkan dia. Udang-udang makan-makanan laut ni sayang tak boleh masak terlalu overcook Sebab tu kita pun kena pastikan tak ada kandungan air yang perlu dicairkan bila dah terlalu lama dekat kuali Sebab nanti ada bahagian yang masak, ada bahagian yang belum masak So apa agak-agak sayang? Saya nak masak apa sayang agak-agak ni? Toge. Toge Saya nak masak tauge. Okey. So untuk resipi kali ni sahabat, saya gunakan bahan utama dia mestilah tauge. Ataupun orang jauh kata panggil kecambah Kalau cambah muntuk tu cambah yang yang baru kacang hijau yang ni Yang ini dia gunakan kacang hitam bahan utamanya cambah atau toge. Saya perlukan tahu sekeping satu keping tahu dan setengah keping tempe, satu biji lada atau ini dalam berapa ni dalam pokok berapa pokok ni 1 2 3 4 5 6 pokok saya eloknya kalau saja 7 tu cantik sayang ganjil. So bahan-bahan yang lain saya perlukan bawang Saya perlukan bawang dan saya perlukan satu labu bawang dan saya perlukan lebih kurang dalam 3 ulas bawang putih. Jom kita sediakan bahan-bahan dulu. Tak boleh? Ambil je. Sahabat kadang-kadang saya beli juga bawang putih yang dari kopi ni sahabat Tapi rupanya tak berapa elok lah sahabat Kalau kita simpan dalam peti ais, dia berair sayang Dia berair. Dia berkulat kadang-kadang. Kadang-kadang saya beli untuk mempermudahkan masak Tapi kalau kita masak banyak-banyak, kita masak dalam skala yang besar, tak adalah masa kita nak mengopik-ngopik macam ni sahabat Sebab kita masak berdua, bila nak mengopik bawang putih, bila nak mengopik bawang merah kita beli aja yang dah di apa, dah disediakan Bismillahirrahmanirrahim, kita basuh dan basuh Kita lihat kita dah basuh Okay, bismillah. Oh, saya suka guna bawang putih ni untuk masakkan. Saya 3 ikut tau Cina masakkan Cina sahabat Kalau Cina masak, dia gunakan bawang putih So, bahan-bahan seperti tempe ni, saya hiris-hiris tipis sayang. Kita hiris-hiris tipis, bismillahirrahmanirrahim Kacang tempe ni, tempe ni dibuat daripada kacang tempe ataupun kita panggil kacang soya Manakala tahu pula, dibuat daripada kacang apa? Soalan dia. Soya. Kacang soya. Betul. Sama sahaja Kedua-dua bahan ni sebenarnya masakan ni dimasak dibuat daripada kacang soya Bezanya tempe ataupun kedelai tempe ni kita berebus buang-buang kulit dia dan cancur kita bagi ragi kita bungkus jadilah tempe. Manakala yang ini kita berebus kita blender dia kita tapis ambil air dia dah bagi ubat jadilah tempe. Itulah asal usul kejadiannya. Jadilah tahu. Oh, jadi tahu, jadi tempe pula bismillahirrahmanirrahim.
Sesasul lagi. Okey. Yang ini kita geprek aja sahabatnya. Ala-ala Chinese punya style geprek macam ni. Sahabat, nak pesan ni, kalau masak kita gunakan ni, bawang putih, bawang terjumpa lah macam ni, potong-potong macam ni, janganlah tak dimakan sahabat ni, kesian tukang masak. Tukang masak tu sediakan bahan-bahan tu sebenarnya ada dia punya khasiat dia. Tempe, apa tempe ada khasiat, bawang merah, bawang putih ada khasiat dia sendiri dan perlu dimakan. Jangan tak makan, makan je. Sayang tak dimakan. So kita gunakan bahan ni, nak bina kopi cake okay. Saya tak sayang. Ayah, abang. Saya gunakan ini lah yang sahabat tak payah gunakan pisau. Abang ni. Okey. Untuk apa sayang? Oh, tak apa tak nak. Okey sahabat ni. Okey. Dan kita rumah saya ingat saya nak campur dengan ayam, isi ayam. Mana ada orang rumah saya ni. Kadang-kadang tadi dengan adik dia tu. Abang nak juga sempat nak. Macam menyanyau pula. Kenapa saya tiba-tiba menyanyau sayang? Tengah buat rencana abang nak tanya isi ayam mana adik. Yang adik abang nak rasa ni, punya abang nak makan. Dia kadang-kadang sahabat, bila kita dah kelaparan, dia dah kepenat, dia punya angin badan tu dia tolak ke atas ke bawah. Tu yang ustaz, ustaz. Sahabat. Okay. Saya pula menyanyi jadi dia sahabatnya. So okey sahabat. So okey kita masak ke dapur dia. Jom kita masak ke sana. Okey. Okey sahabat. Kita panaskan kuali, masukkan sedikit minyak. Orang rumah saya cakap sahabat, saya yang kata, berasa asap kuali. Ya, betul. Saya kalau masak kuali dengan kuali ni sahabat, saya biarkan dia berasa asap supaya kuman dia mati. Saya belajar ilmu sendiri sebab masakan ni simple, very easy. Dan kita masukkan bahan-bahan tidaklah perlu mengikut susunan dia, tetapi kita ikut keadaan dia sahabat. Pertamanya saya nak goreng tahu dia. Goreng tahu. Sebab tahu dia berair sayang kita goreng dulu Goreng-goreng alat-alat gitu sahabat. Kalau dalam kuantiti yang banyak, kita kena goreng tahu ni berasingan tapi kalau dalam kuantiti yang sikit macam ni, kita teruskan aje lah Jangan masak terlalu kering tahunya, nanti dia serat. So, tahu bila dah naik cantik macam tu, kita masukkan tempe pula. Itu dia. Tapi kenapa tak masuk rendang dulu? Ini pun nama cara abang tunjuk kita cuci. Itulah cara dia. Tempe ni kalau nak sedap untuk masakkan sayur-sayur, dia jangan terlalu masak sangat. Sebab tempe pun boleh dimakan mentah sebenarnya. Cantik sayang nampak ni tempe ni dah mula kekuning-kuningan kan Ini kalau masakan cara Cina ni digunakan api yang panas ni lagi sedap ni. So bila dah naik wangi macam ni, masukkan bawang putih, bawang merah, masukkan kayu. Tengah orang bila dia portion yang banyak, dia akan buat ketepikan macam ni sayang. Dia ketepikan macam tu. Dia masak dekat pinggir-pinggiran. Dia masak di mana? Di pinggiran putra. Sahabat dia goreng-goreng bila tengah-tengah tumis-tumis ni macam sahabat kita tumis yang ni nampak kita pocah-pocah yang ni. Yang ni pun dia mula masak sendiri. So sahabat okey. Dan kita masukkan lada. Masakan ni tidaklah pedas sangat dan sedang-sedang sedahnya macam tu Simple, very simple dessert this one ni sahabat. Sangatlah mudah masakan ini. Kita kecai-kecai macam tu. Bila kita kocok-kocok macam tu dia punya color warna merah ni, lada dia pun dah mula turun Okey.
Okey, dah bila naik dah cantik macam tu, kita terus aduk-aduk sama rata macam tu. Okey. Nah, macam tu. Nah, tu dia. Dan kita masukkan udang. Ha, udang ni tak boleh overcook, ya. Eh? Masukkan kemudian isi udang. Kita gunakan isi udang sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Sahabat. Ini isi udang harimau, ya, sayang, kan? Ha, isi udang mengaum. Ya, sahabat. Dia dah tengah masak macam ni. Jangan tunggu dia masak, ya, sahabat, ya. Dia tengah masak je. Bagi tengah masak saja, ya. Kita terus masukkan. Ni dia. Apa yang ni? Toge. Toge, ya. Ataupun kecambah kita, ya. Ha. Kalau masak pakai apa sudip kayu ni, sayang, dia tak syok tau, sayang. Sebab dia tak bunyi tau. Ha, macam tu. Tapi kalau gunakan sudip kayu tu, apa besi tu, syok masak. Satu taman dengar. Berdosa kan, sayang? Lepas tu bau pula. Merata satu taman. Kita tak bagi pula jiran-jiran tetangga. Dosa, sayang. Okey, sahabat, ya. Terus saja kita masukkan serbuk pati ayam, ya. Ya, masukkan secukup dia, sahabat, ya. Saya tak masukkan garam lagi, sahabat, ya, sebab serbuk pati ayam ni dah cukup masin, ya. Ha. Jadi kita boleh ratah-ratah gitu sayurnya, ya. Ha, okey. Dah masak, ya. Bila dah masak, tutup api macam tu, sahabat. Yang terakhir sekali kita ambil gunting. Eh, ini bukan gunting baju, sahabat, eh. Gunting sayur, eh. Kita potong-potong kucai, eh, kucai kebun bandar ni. Ha, sahabat, jangan tak tanam, lestarikan alam kita dengan tanaman-tanaman yang bermanfaat dan boleh dimakan dan menghemat belanja dapur. So, sahabat, okey. Siap sudah, sahabat. Resipi ringkas cara Abang Pencen Suku Siti. Toge, eh, masak toge goreng udang, ya. Okey. Wow, sedap. Terliok lah, sayang. Ini tak payah nak dirasa-rasa, ya. Kita bulan puasa ni, tapi masakan ni simple aja, ya. Biar tawar tak apa sikit, ya. Sahabat, jangan termasin. Sebab apa kita tak nak buat yang makruh-makruh lah. Tengok sahabat, cantik ni. So, apa lagi? Kita hidangkan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bila nak hidang ni, nak cedok pakai ni, sahabat, memang kan? Bismillah. Kita hidangkan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Dia kalau gunakan lada, lada dia merah banyak, ya, sahabat. Cantik, nampak cantik. Tetapi, pedas pula kan, ya. Itu dia. Macam tu, nak semua ke, sayang? Semua ke, sayang? Semua. Menggunung, sayang, ya, laut kita. Wow. Kalau yang menggunung, tajuk dia dah lain, sayang. Eh? Tajuknya, aku nak bagi Restina nama dia, sayang. Kalau dia menggunung, sayang. Toge goreng menggunung. Cara Abang Pintin suka-suka. Sebab masak sudah. Part yang ni, kita dah ni. So, kita nak cedok pula apa, sayang? Yang berikut dia? Babat. Ya, yes. Okay. Kita nak cedok babat. Sekejap, ya. Okey, sahabat. Kita nak cedok resipi kita yang berikut, yang awal tadi, eh, iaitu gulai babat. Gulai babat kambing, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Teriok kan dengan nasi intip. Teriok, ah, ha, sayang. Oh. Tak tahan, eh, sayang. Kita ni jenis kalau masakkan ni sedap ni, sayangnya, tinggal makan macam ni, sayangnya. Tapi kita masak pun terliuk juga ni, sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, sedap ni bapak ni, sayang. Menangis sebab budak anak kita tengok dapat makan.
Menangis anak-anak saya, sahabat. Kata orang rumah saya. Hai. Yalah, kita bila makan teringat anak-anak ni. Tak dapat makan pun, kita kirim gambar pun jadilah. So, sahabat, siap sudah masakkan Abang Pencen suka-suki gulai kambing. Babat. Gulai babat kambing. Ala-ala Minang tu. Minang lah, asal Minang. Dan juga, ni sayang. Apa ni sayang? Tauge menggunung. Tauge goreng. Tauge goreng udang menggunung. Kau. So jangan lupa untuk cuba masakkan resipi yang simple but very delicious. Marvelous. Macam tu lebih kurang. Enak, mantap, wow. Macam tu. So sahabat, jangan lupa untuk mencuba resipi masakan istimewa untuk iftar. Saya maghrib ini, dan jangan lupa sudi-sudikan subscribe, like dan share jika belum. Dan jumpa lagi. Dan terima kasih atas sokongan dan maaf atas kekurangan. Jumpa lagi. Assalamualaikum dah.